Hai, nama saya Muhammad Syazmirul bin Syamsuddin. Saya berumur 22 tahun dan saya menetap di Pantai Hill Park. Saya ingin mengucapkan terima kasih kepada pihak Proton kerana memberi pinjam Proton X70 pada hujung minggu. Proton X70 1.5. So far saya pakai memang orang kata amat berbaloi dengan harganya lah. Dengan features yang diberikan, apatah lagi dengan sport rim ataupun rim 19 inci alloy yang amat-amat orang kata menaikkan wajah Proton X70 itu sendiri. Dan juga size X70 itu yang orang kata boleh kata besar jika dibandingkan dengan kereta lain. Dan juga feature-feature lain seperti 360 kamera dan juga tidak dilupakan enjin 1.5 CGDI yang amat membantu Proton X70 dalam memberikan kuasa secukupnya dalam pemanduan seharian. Sepanjang saya dapat X70 tu, saya telah memandu ke Genting Highland dan juga sekitar Kuala Lumpur. Di Genting Highland, saya telah mencuba dari segi powernya. Saya rasa powernya amat cukup dan saya katakan handling dia amat-amat bagus jika dibandingkan dengan kereta yang lain. Seperti kita tahu, X70 ni mempunyai badan ataupun chassis yang lebih besar berbanding kereta lain. Tetapi pemanduannya amat-amat bagus. Dan untuk mengatakan semua, saya juga memandu pada waktu malam. Dan ianya bukanlah satu halangan kerana lampu yang diberikan oleh X70 amat-amat membantu dalam pemanduan saya. Dari keselesaan, saya boleh katakan keselesaannya boleh mencapai 100%. Dan dari segi seat pula yang diberikan X70 ialah bermaterial napal leather yang mana membantu pengudaraan dalam memberikan keselesaan kepada pemandu dan juga penumpang. Saya boleh katakan X70 memenuhi citarasa saya dalam untuk membeli kereta yang baharu. Dalam tiga perkataan saya boleh describe X70, it's all about Proton.